Okay, Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. We continue our discussion on non-participation in social and school activities. Alright, before we discuss further, let us define what does it mean by non-participation in social and school activities. It is an instant when the child is not actively involved or participating in school or social activities, whether planned by other or self-initiated. So actually, it is referred to behavior of the children's, which don't want to involve, they don't want to participate in any activities which involve interaction, which involve communication, or in general, which involve socialization. So there are different types of non-participation in social activities or school activities. So by knowing the different types, we will be able to identify children who are not participate of the school activities. All right. Number one, we have non-participation in activities, shyness of group time, or the playing with only one toys, non-social participation in play, non-participation in social play, infrequent large muscle activities, infrequent dramatic play participation, talking infrequently, and short attention. Ini adalah contoh-contoh ataupun jenis-jenis perilaku yang tidak participate dalam aktiviti dan juga mengelakkan diri untuk participate ataupun menyertai program ataupun aktiviti sekolah. Yang pertama, jenis yang pertama, non-participation in activities. Sekiranya berlaku apa-apa aktiviti, dia tidak menyertai. Shyness in a group at a group time bermaksud merasa malu ataupun segan untuk berada dalam kumpulan. Playing with only one toys adalah satu lagi jenis. Apabila bermain, diberi peluang untuk bermain dengan toys, dia hanya bermain dengan satu jenis permainan sahaja. Kemudian non-participation in social play, dia tidak involve ataupun tidak menyertai mana-mana aktiviti yang menyebabkan dia perlu berinteraksi, walaupun ianya adalah aktiviti bermain. Infrequent large muscle activities, dia akan mengelak untuk involve dalam aktiviti yang melibatkan pergerakan fizikal yang besar seperti berlari, melompat. Dia cuma melibatkan diri dalam aktiviti yang hanya memerlukan dia bergerak ataupun dalam kedudukan statik sahaja. Right? Infrequent dramatic play participation. Sekiranya ada aktiviti yang memerlukan dia berlakon ataupun melakukan aktiviti role play, dia perlu memegang watak-watak selain daripada diri dia tidak akan involve. Talking infrequently, kurang bercakap. Kemudian short attention span, mempunyai daya fokus yang terlalu pendek berbanding kanak-kanak lain. Okay, let us discuss more detail one by one of each different type of non-participation in social activities. Non-participation include standing around
and not handling classroom materials, remaining apart from the group activities, and refusing to participate when asked. Secara generalnya, kanak-kanak seperti ini akan mengelakkan diri ataupun menolak ataupun tidak mahu, refuse untuk menyertai apa-apa aktiviti dalam bilik darjah. This behavior occurs as the child feels very shy, or it might be result in considerable attention from adults. Jadi perilaku ni berlaku disebabkan oleh kanak-kanak ini berasa sangat malu, sangat segan, okay? Dan kesannya adalah dia mungkin perlukan perhatian daripada guru. Dia takut untuk ada perhatian daripada kanak-kanak. Takut ditertawakan, sebab kalau orang dewasa matang, memahami, tidak mentertawakan dia. Tetapi kalau rakan-rakan sebaya yang lain akan mentertawakan setiap kali dia cuba bercakap ataupun bertindak. However, this initial hesitation usually disappears after the child has a chance to become familiar with the school routine. Walau bagaimanapun, perilaku ni dia cuma sementara bila dia dah rasa biasa, right, dengan aktiviti pergaulan dengan kanak-kanak lain. So, sifat non-participation in activities dia tidak bersifat long term. Sekiranya guru mampu untuk mendedahkan dan memberi pengalaman bergaul, berkomunikasi, lama-kelamaan this feeling of non-participation will change to be participate in activities. Number 2, shyness at group time. Perasaan malu ketika berada dalam waktu berkumpulan. The child does not participate during group activities and does not speak when called upon, or sing, or dance, or play games, discuss, answer question, or contribute to the group. Okay. Kanak-kanak tidak menyertai, participate semasa dalam apa-apa aktiviti kumpulan. Sama ada diminta untuk bercakap, dia tak nak bercakap. Aktiviti menyanyi, dia tak nak menyanyi. Aktiviti menari, dia tak nak menari. Aktiviti bermain pun dia tak nak bermain. Alright? And dia tak nak contribute ataupun participate langsung dalam kumpulan kerana perasaan malu yang sangat tebal. Indeed, every child is born with different temperament and disposition. Some children are outgoing and meet new experience with anticipation, while some others are withdrawn and anxious about what is unknown. Jadi, kadang-kadang perkara ini berlaku adalah juga disebabkan oleh differences among children's temperament. Kepelbagaian dari aspek emosi, dari aspek personality seseorang kanak-kanak menjadikan sebahagian easy going, mudah untuk berinteraksi. Sebahagian lain perlukan masa untuk menjadikan diri comfortable, berasa selesa. Dan ada juga kanak-kanak lain dalam kategori yang takut untuk berinteraksi. Alright? Adult cannot and should not try to change the innate characteristic, but they can help them understand themselves better and put their personalities and characteristic to the best use. Jadi sebagai adult caregiver, okay, sama ada childminder ataupun teachers,
We are not going to change their characteristic. Personality seorang individu itu berbeza. Jadi apa yang perlu kita lakukan adalah kita bantu, facilitate, assist them in order for them to understand themselves better, memahami diri mereka dengan lebih baik. Okay? Kita tak menyuruh kanak-kanak ini bertukar menjadi seperti kanak-kanak lain, tetapi kita bantu kanak-kanak ini untuk upgrade, improve, memperbaiki certain characters untuk menjadi lebih baik. So dia ada beberapa karakter yang perlu ditambah baik supaya kanak-kanak ni menjadi lebih baik dan dapat menutup kekurangan yang ada. Kemudian non-participation in social play. It include any behavior in which the child does not involve with other children, such as playing alone, sitting or standing alone, seeking out adults, or talk only to adults. Non-participating social, dia tidak bergaul bersama dengan rakan-rakan sembahyang. Not involved with other children. Dia hanya bermain seorang diri. Kadang-kadang children ni cuma bermain dengan orang dewasa, guru, kakak. Social play include playing the same game or with the same material with other children, talking to peers, sharing, and otherwise interacting with other peers in verbal and non-verbal ways. Kadang-kadang ni kebiasaannya cuma bermain dengan alat permainan yang sama sahaja. Okay. Seterusnya, playing with only one toys. Ni jenis characters yang lain. The child has a very limited involvement in classroom activities. The desired behavior involvement in a minimum of 1 to 5 type of materials of activities during the school day. Kebanyakan kanak-kanak akan bermain dalam lingkungan 4 ke 5 jenis permainan. Alright? Semasa waktu sekolah. Tapi kanak-kanak yang hanya bermain dengan satu alat permainan sahaja sepanjang hari, ini adalah ciri ataupun jenis kanak-kanak yang tidak mahu participate. One of two ways to encourage this child is to give special social activities for him or her. Satu kaedahnya adalah dengan memberi satu aktiviti yang lebih sedikit, lain sedikit daripada kanak-kanak lain. Teacher should accompany the child and help the child to get started, praise them, encourage and talk with him or her. Jadi guru perlu sentiasa menemani kanak-kanak yang seperti ini dan temani dia bukanlah sepanjang masa, tapi untuk memulakan aktiviti. Okay? Dia perlukan sedikit pujian lebih daripada yang lain, lebih galakkan daripada yang lain untuk permulaan. Kemudian bila dia kanak-kanak yang pemalu ni dah boleh mula, so later on it's going to be easy for these children to continue by themselves. Tell the child that the new toys or activity is much more fun than the old familiar toy activities. Bantu dia untuk mencuba permainan yang baru. Next, infrequent large muscle activities. It is involving the child reluctant to use large muscle equipment such as slide, swing and climbers. Apabila melibatkan pergerakan yang lebih mencabar, so kanak-kanak kan cuba mengelakkan, kurang untuk involve. Dia cuma melibatkan diri dalam aktiviti dalam bilik darjah dan yang melibatkan aktiviti setempat sahaja, yang hanya menggunakan fine motor skills. When goes to large motor skill or gross, they will not be involved. Seperti sliding ataupun buoyant swing ataupun aktiviti memanjat, dia tidak aktif. Jadi sebagai kanak-kanak, kita harus dedahkan kanak-kanak dengan
aktiviti-aktiviti yang melibatkan pergerakan motor kasar ataupun otot-otot yang lebih besar, right? Jadi ini akan membentuk keyakinan diri pada children. Frequent large muscle activity involve free and confident climbing, swinging and sliding on the equipment at the rate of at least 5 times per day. Teacher or parents should help the child to overcome his or her fear or reluctance gradually using the method of gradual exposure. Jadi dia sangat penting untuk membina keyakinan diri, membina keyakinan untuk memanjat, untuk mencuba sesuatu yang baru yang pada mereka berbahaya ataupun tidak biasa. Sebenarnya ini boleh membantu aktiviti fizikal, merangsang pergerakan motor kasar, merangsang pergerakan sendi-sendi dan otot kasar. Right? Jadi apa yang cikgu ataupun orang dewasa melakukan adalah gradually, kekerapan, untuk memberi pendedahan kepada children, beri peluang, sentiasa mewujudkan peluang secara berkala untuk membiasakan kanak-kanak kepada aktiviti large muscle. Seterusnya, infrequent dramatic play anticipation. Kurang ataupun tidak involve, sangat tidak involve untuk aktiviti dramatic play. The child shows reluctant to assume a role other than himself in a play situation. Participation in dramatic play activities mean that the child freely joins in the role-playing activities and willingly assumes a role of others than himself. The stage of a dramatic area should be interesting and appealing for the children. Social support is important to help the child to gain self-confidence gradually. Jadi, children akan berasa reluctant untuk terlibat dalam aktiviti dramatic play. Dramatic play adalah aktiviti pentas, aktiviti menonjolkan diri, memainkan watak orang lain, dramatis. Ini sangat penting untuk membina keyakinan diri, mencongkil bakat terpendam, menjadi kreatif, memainkan peranan watak personality orang lain. Jadi children kebiasaannya tidak ada masalah, right? Dia akan merasa seronok. Tapi kanak-kanak yang kurang melibatkan diri, dia sebenarnya menunjukkan yang dia tidak mahu participate, tidak mahu memainkan peranan, tidak mahu membantu diri menyerlahkan sifat-sifat kepimpinan, sifat-sifat memimpin, right? Jadi pendedahan ataupun galakan perlu dilakukan oleh orang dewasa untuk memiliki atau membentuk self confidence. Jadi kita tak nak kanak-kanak terlalu lama terbiasa dengan rasa rendah diri, rasa malu, tidak mahu expose, menonjolkan diri pada khalayak. So it's supposed to get familiar, berani. Kemudian sebab ada banyak lagi sifat-sifat yang akan terbentuk, karakter-karakter baru yang akan terbentuk melalui dramatic play. Talking infrequently, kurang bercakap. It means that the child refuse or reluctant to ask or answer questions or otherwise speak verbally to others like other children of his development level. The basic strategy to encourage the child to actively talk is by reinforcing the speaking behavior and do not reinforce the non-verbalization in attempt to get teacher attention. Right? So one of the ways how to make these children talk more frequently is by giving a reinforcement. Okay, dan juga elakkan daripada
menggunakan non-verbal communication. Create satu activities yang mana children dilarang menggunakan non-verbal. Sebab dia dah terbiasa. Dia tak nak bercakap dalam bentuk verbal. Dia hanya menggunakan verbal. Geleng kepala, hangguk. Jadi, orang berrespon. So, for him or for her, there is no need for him to talk verbally because by using his or her sign language, everybody accept that and understand. So by creating a games or activities and not allowing him or her to use non-verbal will encourage him to speak up. Dia boleh membantu latihan untuk mengeluarkan suara. Bercakap dalam intonasi yang normal yang boleh didengari oleh orang lain, tidak terlalu perlahan. Okay, short attention span. It is the behavior in which the child attend to activities for a shorter period of time than other children of the same age and developmental level. This may be demonstrated by such behavior and inability to sit still, difficult in focusing on what she is doing. The child frequently has difficulty in finishing a given project. Alright, so short attention span, kemampuan untuk memberi perhatian yang terlalu pendek. Dia tak boleh nak fokus pada sesuatu perkara ataupun pekerjaan dengan lebih lama. Right? Jadi, sekiranya pelajar ataupun kanak-kanak seringkali mempunyai kesukaran, difficulty in focusing on what she is doing, maka dia akan ada masalah untuk menyelesaikan sesuatu tugasan ataupun pekerjaan. So what are the causes of non-participation behavior? Apakah punca-puncanya yang menjadikan kanak-kanak tidak mahu melibatkan diri dalam aktiviti di sekolah? Number one is it might be because of lack of socialization. Kurang socialization di rumah, ataupun cuma ada dia adalah anak tunggal, tidak ada adik-beradik yang sebaya. Yang kedua, yang ketiga, tidak ada surrounding untuk socialization, kurang dibiasakan. Kemudian nombor dua is pampered, terlalu dimanjakan. Loss of loved ones, kehilangan orang tersayang disebabkan kematian ataupun perceraian. Children's temperament, memang personality kanak-kanak tersebut tidak bersosial. Okey, jadi sekiranya kita dapat tangani macam mana menangani lack of socialization, that's why we expose children to preschool environment, playground, playtime. Kemudian kurang memanjakan, maknanya less attachment, less time spent with adults, more spending time with the children. Beri peluang untuk berinteraksi dengan kanak-kanak lain seusia mereka berbanding spend more time with their parents or adult. Kemudian if the children have this temperament, lack of confidence, lack of communication, so parents need to provide more time for them to interact, expose more in outdoor activities. Okay, next is eating behaviors. Tabiat makan. So what is eating behavior? Eating behavior, the definition, it is an instant when the child is eating in the manner that is not appropriate. It includes messing with the food, finicky eating, and too much consumption of the food. Jadi tabiat makan yang tidak baik bukan hanya daripada jumlah makanan yang diambil, tetapi termasuk juga manners, perangai kanak-kanak terhadap makanan yang tidak sesuai. Perangai ataupun tabiat yang tidak sesuai ditunjukkan ketika berhadapan dengan makanan.
Tabiat tak sesuai termasuk juga adalah menyepahkan makanan, terlalu memilih makanan, ambil makanan terlalu banyak melebihi daripada keperluan badan. Inilah panggil eating behavior. So, jenis-jenisnya ada 4. Finicky eating, refusal eating, overeating, messy eating. Okay, let us discuss one by one. Finicky eating, it is an instant in which children are being choosy or fussy about the meals. Dia terlalu memilih. Terlalu sangat susah untuk diberi makanan. Ini tak kena, nasi goreng ni keras lah, nasi goreng ni melekat lah nasi dia, sayurnya ada, ada color yang dia tak gemar. So, too fussy. So, menjadikan dia akan ada masalah untuk makan. The child may sometimes refuse to eat certain type of food and sometimes may refer to eat a junk food instead. Sekiranya kanak-kanak terlalu fussy, terlalu memilih tentang makanan yang dimasak, so dia boleh menjadikan kanak-kanak mengelakkan untuk makan dan memilih untuk makan makanan yang kurang sihat, yang tidak sihat. Makanan segera, makanan yang diproses seperti keropok, keropok yang mengandungi banyak flavor-flavor, chemical tambahan yang tidak menyihatkan. It is in fact the common type of children's eating behavior. Usually children refuse to eat healthy food such as wheat, rice, vegetable, fish and etc. Due to that, the child might be exposed to illnesses and low immune system. Jadi bila kanak-kanak refuse, tidak mahu makan makanan yang berkhasiat seperti nasi ataupun sayur-sayuran, ikan, daging, ayam, bagi kanak-kanak akan kekurangan nutrien penting. Bila kanak-kanak kurang nutrien penting, maka kanak-kanak mempunyai potensi untuk terdedah kepada penyakit dan juga mempunyai sistem imun yang rendah. The reason behind this type of eating behavior may be vary according to the age and individual development. For example, the toddler refusal to eat certain meal may be because of they are not ready to consume the meal or their taste bud is not ready for the meals. Jadi antara puncanya boleh jadi selera dia belum terbuka lagi untuk makanan-makanan tersebut sebab belum didedahkan, ataupun dia belum bersedia. Jadi guru-guru ataupun ibu bapa perlu mengambil langkah untuk menjadikan kanak-kanak ini bersedia untuk menerima makanan yang mempunyai nutrisi penting. Next, messy with eating. It is the type of eating behavior in which the child eats in a messy manner, spilling food, soil herself at the meals, playing with the food, and eat the food inappropriately. A young preschooler might involve in messy eating, and is find is effective in order to get the attention for adults. By the time children pass their 3rd birthday, messy eating become a common behavior. Parents and teachers should understand that children's mess the dinner table may because of the nature of the food is not solid. All the children is actively playful. Some food are too difficult to consume. Some are too big for the little mouth of the children. Some are too scattered like rice. And some are difficult to hold with a spoon. Messy with eating ni satu perbuatan bersepah, makanan yang bersepah, bertaburan di sekeliling, di persekitaran tempat duduk kanak-kanak. Kalau kanak-kanak di dalam keadaan yang kecil, tidak tahu menggunakan sudu, tidak tahu menggunakan forks ataupun makanan yang melibatkan mudah bersepah seperti nasi, biskut, yang gigit terus keluar serpihan-serpihan, itu tak ada masalah.
nature of the food itself, tekstur makanan itu sendiri. Tapi sekiranya kanak-kanak telah meningkat dewasa, membesar pada usia yang lebih besar, 4 tahun, 5 tahun, kemudian dia dah pandai menggunakan sudu tetapi menyepahkan makanan, ini adalah satu tabiat yang perlu diperbetulkan. Jadi parents perlu memahami apakah situasi kanak-kanak dan situasi makanan. Adakah makanan terlalu besar, sukar untuk dimakan, ataupun terlalu rapuh yang akan menyepahkan, yang akhirnya akan menyebabkan orang dewasa ataupun parents menjadi marah. So messy eating harus diteliti dari pelbagai sudut. Okey, dan sekiranya perkara itu boleh dikawal, maka parents ataupun adults need to control the situation in term of the type of food, jenis-jenis makanan apa yang akan mudah menjadi bersepah, ataupun alat yang digunakan untuk makan. Okey, pastikan ianya sesuai. Makan mi berbentuk mi ataupun makanan yang berbentuk bihun menggunakan sudu, of course is going to be mess. Kadang-kadang diberikan chopstick yang mana dia tidak pernah menggunakan chopstick, of course it's going to be mess. Okay. And the last part is overeating. Ada satu lagi, refusal to eat. Overeating, makan terlebih daripada jumlah yang sepatutnya. It's referred to the action in which the child eat more food than his or her body requirement. As a result, the child may become overweight, obese, and experience more health problems. The child may eat too much food or eating as a frequent rate. Overeating among children also include taking too much sugar, too much salt, and cholesterol more than the optimal level of the body. Overeating adalah pengambilan makanan yang melebihi daripada keperluan. Ia juga termasuk mengambil makanan yang tinggi dengan gula, tinggi dengan garam, ataupun mempunyai kolesterol yang tinggi. This eating problem may lead to two aspects of problem. First, health problem. Second is self-image and self-esteem problems, which is obesity. The child who has this problem may continue to become an obese in adults. The parents should be aware of the importance of healthy diet and daily workout for the children. Jadi parents perlu mengawal, ibu bapa perlu mengawal pengambilan makanan. Dia ada jenis-jenis makanan yang walaupun diambil dalam kuantiti yang sedikit, tetapi sebab terlalu mengandungi gula yang tinggi, ataupun kolesterol yang terlalu tinggi, ataupun garam yang terlalu tinggi, dia boleh menyebabkan obesity. Jadi jenis-jenis makanan perlu dikawal oleh guru ataupun parents, dan kuantiti, jumlah makanan. Yang terakhir adalah refusal of eating. Tidak mahu makan menjadikan kanak-kanak terlalu kurus, lebih kurus daripada yang sepatutnya. Some children are having serious problem in terms of refusal to eat meals in certain time. Example, the children may refuse to have a breakfast or dinner. This type of eating problem may relate to stubbornness of the children, but if it is not addressed properly, it may lead to children's body internal problems like gastric and intestine problem. The reason for this type of eating problem could be the distraction by other interesting activities and the child's health problem. Ensuring the child to eat proper time and regular their eating schedule are very important to prevent this problem from continue until the child enter school. Tidak mahu makan, mengelak daripada makan, tidak suka waktu makan. Antara punca-puncanya sama ada makanan itu sendiri ataupun waktu makan seringkali
bertindih dengan waktu yang interesting for the children. Ketika dia sedang asyik bermain dengan game, waktu itu waktu makan. Jadi kanak-kanak memilih untuk teruskan dengan bermain game. Jadi schedule ataupun timetable need to be changed. Kalau ia melibatkan oleh stubbornness, degil, jadi parents haruslah mencari jalan bagaimana supaya children feel excitement, seronok untuk berada untuk makan. So there are few reasons why they are refusing to eat. Right? So mainly is because eating time is not interesting. Either that is due to the food itself or the timing, the schedule are redundant with interesting activities. So by understanding the cause and change to a better situation, this may reduce the refusal of eating among children. So what are the causes of eating problem? Apakah punca-punca tabiat makanan yang tidak elok ni? Number one is family eating patterns. Kemana tumpahnya kuah kalau tidak ke nasi? Bermaksud kanak-kanak mempunyai tabiat makan yang buruk adalah disebabkan oleh contoh daripada keluarga. Keluarga mungkin daripada adik-beradik ataupun parent itself yang tidak menjaga waktu makan, menjaga jenis-jenis makanan yang berkhasiat. Ataupun yang kedua, the child tries to get attention from adults. That's why they are messy with the food. Dia cuba dapatkan perhatian daripada orang dewasa. The food is not interesting. Makanan itu sendiri tidak menarik, tidak menyelerakan. Selera pada kita, orang dewasa, mungkin tak selera pada kanak-kanak. So, something that to be changed on the decoration. Health problem, ada masalah kesihatan. Children's individual readiness, marketing of unhealthy food. Terlalu terdedah pada makanan-makanan kurang sihat. Dari segi pasaran, marketing di television menjadikan kanak-kanak consume food which is unhealthy. So by understand all these causes of this eating problem will help us to find a solution, to find a way how to make children's consuming a healthy food, right? And then show a proper way in eating habits, etiquette. So by understanding these causes, it will reduce the eating problem. The eating problems such as, here we discuss 4, finicky eating, refusal of eating, messy eating, and overeating. So I think that's all for today. Thank you very much. Assalamualaikum.